Aspirasi Generasi Muda Asas TN50. RM440,000 pekebun kecil getah dapat manfaat. Tiga inisiatif baharu bantu bekas tentera. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Anda bersama saya Wan Lukman Mohd Fisol. Dan saya Syuhaida Arifin. Gagasan pembangunan dan perubahan terancang yang dilaksana kerajaan sebenarnya lahir daripada isi hati generasi muda. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, 80,000 aspirasi orang muda untuk Transformasi Nasional 2050 TN50 dikumpul dan ditapis dan bakal dijadikan pelan tindakan. Asas utama saya melahirkan gagasan TN50. Untuk apa? Dan untuk siapa? Untuk orang muda. Bukan untuk saya. Bukan untuk Cikgu Kasim. Untuk orang muda macam saudara Nizam, Presiden Padbi Malaysia. Dan rakan-rakannya. Sudah tentu kita hari ini tanggungjawab sebagai pemimpin. Bukan untuk kita main politik, tuan-tuan. Bukan untuk kita membuat dasar yang bersifat jangka pendek dan populis. Tapi kita mesti buat dasar-dasar yang berasaskan kepada satu visi, satu gagasan besar, mengisi impian, hasrat dan cita-cita supaya kita memberi harapan, harapan pada orang muda bahawa sekiranya kalau negara kita akan terus dipimpin oleh Kerajaan Barisan Nasional, impian orang muda akan dapat kita penuhi nanti, insyaAllah. Datuk Seri Najib berucap merasmikan Hari Gerakan Belia 4B Malaysia dan Karnival Sukan Muhibah di Sepang, Selangor. Bantuan pentadbiran Belia 4B kawasan-kawasan dan negeri-negeri disampaikan sendiri pada Perdana Menteri selain hadiah kepada Johan keseluruhan Karnival Sukan Muhibah 4B Malaysia. Selain itu, jentera pilihan raya ke-14 Belia 4B Sahabat BN turut dilancar. Majlis turut dihadiri 5 tokoh dan bekas Presiden Gerakan Belia 4B termasuk pengasasnya Cikgu Muhammad Kasim Shah. Hadir sama Menteri Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan merangkap pengerusi Badan Perhubungan UMNO Selangor, Tan Sri Nuh Omar, selain Presiden Gerakan Belia 4B, Meja Kehormat Muhammad Nizam Omar. Selepas 15 tahun, Hari Gerakan Belia 4B Malaysia tidak diadakan, kegemilangannya kembali sepanjang dua hari ini. Ya, dan atas satu semangat perpaduan, lebih 20,000 ahli Gerakan Belia 4B berhimpun di dataran Banguris Homestay Sepang bagi menyertai karnival yang melakar satu sejarah baharu. Baik, kebaikannya yang kita dapat daripada gerakan ini, kita dapat tahu maklumat-maklumat pembarisan kita, gerakan kita, UMNO-UMNO kita, masyarakat kita. Justeru, kita pun dapat menaikkan lagi hubungan pemimpin dan rakan-rakan kita dengan rakyat. Ini lagi mengeratkan lagi lah, silaturahim. Hari Gerakan Belia ni, kita berkumpul ni jangan-jangan sekali berlaku. Macam yang yang dah Presiden pula cakap lah, tahun 2006, saya cakap Terengganu lah. Tahun 2006, paling last sekali di Terengganu. Sekarang kita daripada Terengganu datang ke Selangor untuk kata meriahkan lagi suasana sini lah. Tapi saya tengok memang cukup-cukup meriah lah. Susah kata nak tengok orang belia kita kumpul macam ini. Jelas sekali golongan belia turut berpeluang memupuk pemikiran inovatif menerusi pameran yang berlangsung. Program ni ada pun memang bagus lah. Lepas tu dia boleh didik rasa macam kita kan volunteer kan. Jadi dia boleh didik kita rasa macam kerjasama antara satu sama lain. Apa? Bersepakat apa semua tu. So, baguslah.
Program itu juga memberi pengiktirafan dan penghargaan kepada golongan belia dengan menerapkan semangat mesra antara pemimpin belia. Tujuan kita masuk Belia 4B ini, kita nak rapatkan sama ukhuwah kita di kalangan seluruh belia-belia di seluruh Malaysia. Dan matlamat gerakan Belia 4B ini ialah menyokong dasar-dasar kerajaan. Dan tadi PM telah berkata yang dia memang menyokong segala pergerakan-pergerakan belia terutama dalam negara kita ini. Jadi matlamat gerakan Belia 4B ini adalah menyokong dasar-dasar kerajaan. Hari Gerakan Belia 4B Malaysia berlangsung di Kampung Ulu Cucu, Sepang. RM440,000 pekebun kecil getah seluruh negara bakal mendapat faedah daripada usaha kerajaan memperkenal penggunaan campuran getah untuk pembinaan jalan menerusi teknologi asfalt terubah suai getah bekuan CMA. Teknologi CMA turut diperkenal dalam projek membina semula Jalan Persekutuan Yongping Segamat Johor sejauh 10 km dari Desa Temu Johor hingga Kampung Kong Sai di Labis. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata teknologi CMA antara kaedah penurapan jalan baharu yang boleh mengurangkan keretakan, aluran dan kos penyelenggaraan masa panjang yang menjimatkan. Artinya kita tidak mengharapkan hanya ekspor saja. Tetapi penggunaan domestik ini akan mempertingkatkan permintaan kepada getah asli di negara kita. Artinya kerajaan berhasrat untuk membantu seluruh pekebun-pekebun kecil getah di seluruh negara bagi mempertingkatkan harga getah. Penggunaan getah asli dalam pembinaan jalan bukan sahaja mampu meningkatkan pengeluaran getah negara malah dapat mengurangkan stok getah semasa seterusnya meningkatkan harga komoditi terbabit. Beliau berkata demikian semasa berucap merasmikan pelancaran projek membina semula jalan tersebut di Segamat. Projek membina semula Jalan Persekutuan Yongping Segamat adalah tanda keprihatinan kerajaan dalam menaik taraf jalan raya berkenaan untuk keselesaan dan keselamatan pengguna dengan peruntukan sebanyak RM92.3 juta menerusi Rancangan Malaysia ke-11. Pembinaannya bermula 23 Oktober tahun lalu dan dijadual siap pada April 2020. Dalam pada itu, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid turut mengumumkan peruntukan RM100 juta bagi menaik taraf mengubah suai serta melebarkan jalan dan laluan di Pusat Pemeriksaan Imigresen dan Kastam CIQ Bangunan Sultan Iskandar. Kosnya akan ditanggung bersama Kerajaan Persekutuan dan Negeri Johor. Dan kita harap jika persetujuan bersama ini dapat dilaksanakan, saya telah memberikan satu timeline kepada Menteri Kerja Raya dan juga Menteri Kewangan kedua untuk menentukan bilakah reka dan bina dan pelaksanaan akan dilakukan. Dan saya harap ianya dilakukan dalam waktu yang terdekat ini. Usaha berkenaan merupakan antara langkah bagi menangani masalah kesesakan di Tambak Johor. Masih mengenai Tambak Johor, Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid memaklumkan perbincangan akan diadakan dengan Singapura untuk memperincikan cadangan memperkenal Pusat Pemeriksaan Imigresen dan Kastam Tunggal di Tambak Johor. Pertemuan beliau dengan Timbalan Perdana Menteri Singapura Teo Chee Han dijangka diadakan dalam tempoh terdekat. Beliau bagaimanapun berkata kerajaan Malaysia menghormati kekhawatiran Singapura berhubung aspek keselamatan apabila cadangan itu dilaksanakan kelak. Sebelum ini, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak mengajukan cadangan itu bagi mengurangkan kesesakan di Tambak Johor semasa sesi pemukiman pemimpin Malaysia-Singapura bulan lepas. Ia antara cadangan yang sedang dikaji oleh pasukan petugas yang diketuai sendiri oleh Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid. Apa yang telah dipersetujui antara Malaysia dengan Singapura sewaktu perundingan bagi pembinaan RTS dan juga HSR, kita bersetuju dan mereka juga tidak menolak, iaitu single entry checkpoint
dilaksanakan. Ini adalah bagi melicinkan perjalanan dan juga mempercepatkan flow sama ada keluar daripada Malaysia atau keluar daripada Singapura. Dato' Sri Najib mencadangkan agar mereka yang menuju ke Singapura diperiksa di Republik itu sementara mereka yang menuju ke Johor diperiksa di Pusat Pemeriksaan Malaysia. Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid diminta mengulas laporan sebuah akhbar Singapura bahawa Kementerian Ehwal Dalam Negeri Republik itu menolak cadangan bagi memperkenal Pusat Pemeriksaan Imigresen dan Kastam Tunggal di Tambak Johor. Dan masih lagi di Johor, Timbalan Perdana Menteri turut merasmikan siri 2 program konsep Get Out the Voters GOTV 2314 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Persada Johor. Beliau dan isteri Datin Sri Hamidah Khamis diiringi Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin dan juga pengerusi BN Johor yang juga pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri. Turut sama pada program tertutup itu ialah ketua-ketua pusat daerah mengundi. Kira-kira 1,000 orang hadir pada majlis yang berlangsung selama 2 jam itu. Tiga inisiatif barulah strategi Lawatan Biru Kebangsaan NBOS dilancarkan Kementerian Pertahanan dalam menjamin kesejahteraan rakyat. Tiga inisiatif berkenaan ialah program Satu Malaysia Biodiversity Enforcement Operation Network 1M Beyond Ops Samudra, Program Pembangunan Bioeconomic Community BCDP dan Program Sukarelawan di antara IM4U dan Brigad Sukarelawan Khidmat Negara BSKN. Menteri Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein berkata inisiatif 1M Beyond Ops Samudra bersama Jabatan Taman Laut, Jabatan Perikanan dan Perbadanan Taman Negara itu bertujuan untuk memperkasakan aktiviti penguatkuasaan di perairan negara terutama di Taman Negara. Manakala inisiatif BCDP bersama Jabatan Hal Ehwal Veteran dan Perbadanan Hal Ehwal Bekas Angkatan Tentera Perhebat pula bagi melahirkan lebih ramai usahawan dari kalangan veteran ATM. Bahawa landasannya dah kukuh. Sekarang kita nak orang ramai bersama-sama kita untuk membuat anjakan berganda. Dan itu memerlukan sokongan yang ikhlas, yang tak bercampur bau dengan pertimbangan-pertimbangan lain seperti politik, kaum, agama dan kebencian. Dan saya percaya bahawa ini akan melonjakkan agenda dan inisiatif baru ini. Beliau yang juga ahli parlimen Sembrong berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan Fiesta NBOS Mesra Rakyat di Paloh, Keluang, Johor. Menurut Datuk Seri Hishamuddin, program NBOS ini telah membuka ruang dan peluang kepada masyarakat untuk lebih memahami kaedah dan strategi kerajaan dalam usaha membangunkan negara seterusnya perkhidmatan kepada rakyat. Dalam pada itu, beliau turut memasang impian mewujudkan pusat transformasi luar bandar RTC di kawasan Paloh, seterusnya memudahkan rakyat tempatan mendapatkan perkhidmatan yang disediakan kerajaan, terutama kesihatan. Kelas simulator akan diperkenalkan sebagai latihan tambahan untuk mereka yang mengambil lesen memandu kereta. Menurut Timbalan Menteri Pengangkutan, Dato' Abdul Aziz Kaprawi, pendekatan baharu itu mungkin dilaksanakan tahun depan. Pelaksanaan latihan tersebut membolehkan pelajar belajar memandu dengan selamat di jalan raya. Kita insyaAllah apabila kita telah berbincang dengan industri, maksudnya institut mandu, maka kita yakin mungkin pada tahun hadapan boleh kita membuat satu pendekatan baru, transformasi lah dalam pembelajaran lesen kenderaan. Tambahnya, latihan simulator tersebut juga akan membantu pelajar belajar bertindak dalam situasi kecemasan dalam pelbagai senario lain seperti menekan brek semasa hujan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Karnival Jom JPJ Negeri Selangor 2018 di Tanjung Sepat, Sepang. Menerusi karnival tersebut, orang ramai turut berpeluang mendapatkan diskaun saman trafik sehingga 50%.
Banjir di Sarawak beransur surut dengan lebih ramai penduduk terjejas dibenarkan pulang ke rumah masing-masing. Ya, dan setakat pukul 4 petang tadi, jumlah penduduk terjejas berkurang kepada 530 orang dari 129 keluarga yang ditempatkan di dua pusat pemindahan sementara PPS yang masih aktif, iaitu Dewan Suara Mukah dan Dewan Sukan Tatau di Bintulu. Sementara itu, banjir kali ketiga dalam tempoh 3 bulan dikhuatiri boleh mengganggu proses pengajaran dan pembelajaran Sekolah Kebangsaan SK Rumah Keseng. Sekolah itu dilanda banjir kali pertama pada penghujung Disember lalu, diikuti awal Januari dan kali ketiga awal minggu ini. Guru Besar SK Rumah Keseng Anthony Upon berkata banjir terbaru ini menyebabkan banyak prasarana sekolah rosak berikutan air sangat tinggi hingga melebihi 3 meter. Yang kami tak jangka ini kerana paras air yang amat tinggi dan membawa kepada banyak kerosakan kepada prasarana sekolah. PDP pun kami tak dapat laksanakan dengan lancar. Dan pihak sekolah telah mengambil tindakan mengarahkan murid-murid balik ke rumah masing-masing demi keselamatan mereka. Tinjauan RTM di sekolah yang terletak kira-kira sejam perjalanan menaiki bot laju dari Pekan Tatau mendapati padang sekolah, bilik darjah dan bilik guru masih digenangi air berikutan limpahan air Sungai Kakus. Berikutan kejadian banjir ini, pihak sekolah mengarahkan 145 murid prasekolah hingga tahun 6 untuk pulang ke rumah masing-masing demi keselamatan mereka sejak Rabu. Tambahnya, biarpun murid dibenarkan pulang, sekolah masih beroperasi dengan 16 orang guru, 9 kakitangan sokongan bersama penduduk kampung memantau keadaan banjir. Sementara itu, Pegawai Pendidikan Daerah Tatau, Mahidi Mobin, melakukan tinjauan ke sekolah yang terletak di perkampungan masyarakat Punan itu bagi melihat situasi yang berlaku untuk tindakan seterusnya. Bersempena sambutan Tahun Baharu Cina 16 Februari ini, larangan berhubung memiliki, menjual, membeli atau bermain mercun atau bunga api masih berkuat kuasa. Ya, bagaimanapun, hanya bunga api jenis pop-pop atau happy boom sahaja dibenarkan kerana tidak mengandungi bahan membakar yang boleh membahayakan keselamatan. Pun begitu, ia masih memerlukan permit dari Ibu Pejabat Polis Daerah IPD yang berkaitan dan mengikut spesifikasi yang ditetapkan. Ketua Komunikasi Korporat Polis Diraja Malaysia PDRM, Dato' Asmawati Ahmad menerusi satu kenyataan memaklumkan mana-mana orang yang didapati memiliki, menjual, membeli atau bermain sebarang mercun atau bunga api selain yang dibenarkan boleh diambil tindakan di bawah Seksyen 7 dan Seksyen 8 Akta Bahan Letupan 1957, Akta 207. Jika disabitkan kesalahan, pesalah boleh dihukum penjara selama 7 tahun atau denda RM10,000 atau kedua-duanya sekali. Bermain dan membakar mercun atau bunga api yang dilarang juga boleh dikenakan hukuman penjara tidak melebihi 1 bulan atau didenda sehingga RM100 atau kedua-duanya sekali mengikut Seksyen 3-5 Akta Kesalahan-Kesalahan Kecil 1955. Selain itu, mana-mana pihak didapati menghilang, memiliki atau mengimport mercun dan bunga api tanpa permit boleh didakwa mengikut Seksyen 4-2 Akta Bahan Letupan 1957. Sabit kesalahan boleh dihukum penjara 5 tahun atau denda RM10,000 atau kedua-duanya. PDRM berharap larangan ini dapat dipatuhi semua pihak demi mengelak berlakunya kecederaan dan kematian serta punca kebakaran yang boleh memusnahkan harta benda. Sempena Tahun Baharu Cina juga, Prolintas mengumumkan pemberian diskaun tol 8% pada pengguna kelas 1 di lebuh raya kendaliannya. Lebuh raya terlibat adalah lebuh raya bertingkat Ampang Kuala Lumpur Akleh, lebuh raya Koridor Gatri GCE, lebuh raya Kemuning Shah Alam LKSA dan lebuh raya Kajang Silk. Diskaun akan diberikan pada 16 Februari bermula pukul 8 pagi sehingga 8 malam. Prolintas membuat pengumuman diskaun berkenaan pada Karnival Keselamatan Jalan Raya sempena Tahun Baru Cina di Pejabat Operasi LKSA Plaza Tol Alam Impian. Karnival dirasmikan Pegawai Daerah Petaling Roslina Muhammad Jani. Acara tersebut adalah inisiatif Prolintas untuk mendekati pengguna jalan raya supaya mementingkan aspek keselamatan menjelang musim perayaan. Antara pengisian acara, Explore Race, pameran keselamatan jalan raya, pemeriksaan kenderaan percuma dan food truck.
35 anggota geng kongsi gelap 360 dihadapkan ke mahkamah. Paparan lanjut ketika nanti. SPRM kesal dengan sikap Kerajaan Negeri Selangor yang masih gagal memberi sebarang kata putus untuk menandatangani dan melafaz ikrar bebas rasuah IBR. Kegagalan itu menyebabkan Selangor satu-satunya negeri yang masih belum berbuat demikian. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Zulkifli Ahmad berkata IBR ini dilakukan bagi menunjukkan sokongan Kerajaan Negeri dalam memerangi rasuah. Beliau berharap Selangor dapat melakukan IBR ini dalam masa terdekat sama seperti Pulau Pinang dan Kelantan. Kalau negeri-negeri lain dapat melaksanakan perkara tersebut, kenapa Selangor harus berbeza? Negeri Pulau Pinang dengan tambahan lagi, dia bukan setakat IBR, dia ada tambah lagi komitmen dia. Negeri Kelantan yang ditakbirkan oleh Kerajaan Negeri PAS itu sendiri telah juga melaksanakan IBR. Dia cuma Selangor saja. Tan Sri Zulkifli ditemui media selepas mengadakan tinjauan sempena program jimat belanja dapur di Pasar Tani Seksyen 13 Shah Alam bersama-sama Ketua Pengarah FAMA Dato' Ahmad Ishak dan Ketua Pengarah LKIM Dato' M. Saidun Abdul Majid. Program diadakan sempena Tahun Baharu Cina. 35 ahli kongsi gelap 360 dihadapkan ke Mahkamah Seksyen Johor Bahru atas pertuduhan menjadi ahli kumpulan jenayah terancang dan membantu kumpulan itu sejak 3 tahun lalu. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan daripada semua tertuduh yang berusia 20 hingga 69 tahun selepas pertuduhan dibacakan jurubahasa di hadapan Hakim Jailani Rahman. Mengikut pertuduhan, seramai 34 daripada mereka didakwa menjadi ahli kumpulan jenayah terancang geng Jin Jitong. Mereka didakwa mengikut Seksyen 130V-1 Kanun Keseksaan dan jika sabit kesalahan, boleh dipenjara antara 5 hingga 20 tahun. Semua mereka didakwa melakukan perbuatan itu antara 1 Januari 2015 hingga 14 Januari lalu di daerah Johor Bahru Selatan. Selain itu, salah seorang tertuduh, Tan Xiang Wei, 22 tahun, turut didakwa membantu kumpulan jenayah terancang bagi mencapai kepentingan kumpulan itu. Dia didakwa melakukan kesalahan mengikut Seksyen 130W Kanun Keseksaan Akta 574 yang boleh dipenjara maksimum 10 tahun jika sabit kesalahan. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Saiful Idris Zainuddin dan Muhammad Fazlan Muhammad Nur. Mahkamah menetapkan 12 Mac sebagai tarikh sebutan semula kes itu. Polis Kuala Lumpur akan menganjurkan kursus berkaitan keselamatan dan rondaan kepada Persatuan Penduduk dan Rukun Tetangga dalam usaha mencegah jenayah di ibu negara. Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Seri Mazlan Lazim berkata setiap ketua polis daerah dipertanggungjawabkan untuk melaksanakan program tersebut. Selain memberi pendedahan mengenai peruntukan undang-undang sedia ada, kursus melibatkan 6 ibu pejabat polis daerah itu dapat memantapkan hubungan polis dan masyarakat. Sebab saya bagi arahan tadi, saya minta Osmani buat kursus sebenarnya untuk memantapkan hubungan mereka ini. Sebenarnya bukan kursus itu satulah, kita bagi ilmu tentang undang-undang itu. Tetapi bila mereka ini bercampur, mereka bersama, boleh memantapkan hubungan. Dato' Sri Mazlan ditemui media pada program perbincangan Town Hall Pencegahan Jenayah Tanggungjawab Semua peringkat kontingen polis Kuala Lumpur bersama Yayasan Pencegahan Jenayah Malaysia MCPF di ibu negara. Turut hadir Naib Pengerusi Kanan MCPF Tan Sri Lee Lam Tai. Bagi pihak MCPF memang kami mengadukan pengumuman yang dibuat oleh dan saya percaya bahawa melalui penganjuran khusus-khusus ini yang melibatkan semua IPD ini, jadi ia merupakan satu suntikan semangat kepada semua para pegawai polis untuk bertindak dengan lebih mesra, dengan lebih efektif, dengan lebih berkesan dengan anggota luar masyarakat. Terdahulu dalam ucapannya, Datuk Sri Mazlan memaklumkan indeks jenayah Kuala Lumpur menunjukkan penurunan sebanyak 20.67%, iaitu daripada 16,993 kes pada tahun 2016
kepada 13,480 pada tahun lepas. Kementerian Pendidikan yakin dengan kemampuan guru wanita menjalankan tugas sebagai guru disiplin dalam menangani kes-kes disiplin di sekolah. Menterinya, Datuk Seri Mazli Khalid berkata guru wanita yang menjalankan tugas sebagai guru disiplin kini mengatasi bilangan guru lelaki. Namun kemampuan dan kewibawaan mereka adalah setanding. Jumlah guru disiplin wanita ketika ini jauh melebihi guru disiplin lelaki dengan nisbah 70-30. Jelas Datuk Seri Mazli, keadaan itu berlaku kerana bilangan wanita yang memohon untuk mengisi jawatan sebagai pendidik lebih tinggi berbanding lelaki. Tambahan pula, kementerian tidak menetapkan kuota kemasukan ke institusi pendidikan di bawah kendaliannya berdasarkan perbezaan jantina dan ia terbuka kepada semua pemohon yang layak. Lelaki walaupun perempuan yang jadi guru disiplin, mereka mampu sebenarnya untuk mengatasi masalah. Sudah tentulah cabarannya besar jugalah sebab nak ada setengah-setengah tempat tu hotspot lah, kawasan-kawasan hotspot. InsyaAllah boleh diatasi dengan baik. Datuk Seri Mazli yang juga Ahli Parlimen Padang Terap bercakap kepada pemberita selepas menghadiri majlis kesyukuran di Felda Bukit Tembaga Padang Terap. Kementerian Pendidikan turut berterima kasih kepada pihak polis, agensi anti dadah kebangsaan, Persatuan Ibu Bapa dan Guru serta masyarakat setempat yang membantu guru disiplin dan sekolah dalam menangani masalah yang timbul. Penganjuran Fiesta Sehati di RTM Bagus Bah di Pulau Bumbum memberi gambaran positif mengenai soal keselamatan pulau di Semporna, khususnya di kawasan keselamatan khas Pantai Timur Sabah Eskom yang selamat untuk dikunjungi pada bila-bila masa. Ahli Dewan Undangan Negeri Senalang, Datuk Seri Nasir Tun Sakaran turut menggesa generasi muda Sabah agar memanfaat penganjuran fiesta berkenaan menerusi perkongsian ilmu, kemahiran dan pengalaman bagi mengkomersialkan lagi produk-produk yang terdapat di daerah Semporna. Pada majlis ini juga, bantuan persekolahan berjumlah RM50,000 sumbangan PTPTN turut disampaikan kepada 700 pelajar di kawasan Parlimen Semporna. Datuk Seri Nasir turut memuji usaha kerjasama RTM dan Perbendaharaan Malaysia Sabah serta lebih 43 agensi kerajaan negeri dan persekutuan yang terlibat dalam program Pusat Transformasi Komuniti Bergerak Mobile CTC yang mendekatkan kerajaan kepada penduduk Semporna. Justru beliau berharap penduduk setempat mengambil peluang untuk mengemukakan permasalahan berkaitan kepada agensi-agensi terlibat dalam program berkenaan. Katanya usaha membawa perkhidmatan awam itu bertepatan dan bergerak seiring dengan keperluan rakyat khususnya di luar bandar. Sebanyak 8 buah perahu disediakan sebagai pengangkutan perkhidmatan mobile CTC di pulau-pulau sekitar daerah itu. Ini melibatkan bot-bot yang telah diberikan oleh pihak-pihak yang menganjur program ini. Ini satu saya rasa keunikan yang mana saya rasa belum pernah diadakan. Fiesta Sehati dan RTM Bagus Bah serta program Mobile CTC yang diadakan selama 2 hari sejak semalam dihadiri lebih 5,000 penduduk Semporna yang tidak melepaskan peluang untuk bersantai dan bersosial sambil mendapatkan maklumat dan penerangan daripada lebih 43 agensi kerajaan terlibat. Terengganu menerima pelaburan swasta bernilai RM33.7 bilion sejak Majlis Pembangunan Wilayah Ekonomi Pantai Timur ECERDC ditubuhkan sedekad lalu. Sejak itu, lebih 41,000 peluang pekerjaan dan 7,500 peluang keusahawanan diwujudkan untuk rakyat negeri itu. Dalam segmen Negaraku malam ini, wartawan Taufik Adenan menyingkap kejayaan ECERDC merangsang pertumbuhan ekonomi rakyat negeri Terengganu. Saksikan. Sekurang-kurangnya 13,000 penduduk negeri ini menikmati hasil secara langsung daripada program ECERDC dengan kerjasama kerajaan negeri di bawah pimpinan Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman. Antara program itu adalah program Entrepreneur ECER dan Teraju ECER yang membantu usahawan dan perniagaan tempatan meneroka pasaran dalam dan luar negara.
Manakala program inklusif seperti Empower ECER dan Agropolitan Besut Setiu membantu meningkatkan pendapatan isi rumah B40. Okay, pendapatan pun hanya sekadar RM500 bulan. Tapi setelah join dia punya kelas, lepas tu ada amali, apa semua tu, dalam sebulan dalam RM3,000-4,000. Lepas tu bulan puasa baru ni, pendapatan meningkat dalam RM10,000. Hasil benda ni daripada segi packaging tu berubah, maknanya hasil tu meningkat. Lepas tu saya baru dapat sijil halal. Kita di kampung hanya bekerja, kata orang kaiskan pagi makan pagi lah. Setelah kita berada di Agropolitan Institute ni, dari segi ekonomi pendapatan kita agak baik lah, dan kita boleh menjaga hidup keluarga dengan baik lah. Kerjasama yang dijalin dengan pelabur swasta melalui program pemerkasaan graduan ECER ETEP dilihat berjaya meningkatkan keboleh pasaran graduan tempatan. So masa ini masalah kemiskinan tegak tak ada lagi. Okay, so apa yang kita ada sekarang adalah untuk membantu rakyat B40. So semua program kita rancangkan sekarang adalah untuk meningkatkan taraf hidup rakyat B40. Antara projek terbaru ECERDC adalah projek infrastruktur Kuala Terengganu City Center KTCC. Projek pembangunan bercampur ini berjaya menarik lebih RM4.5 bilion laburan swasta yang mampu menjadikan Kuala Terengganu salah satu gerbang pelancongan ECER. Sempena ulang tahun ke-10 ECER tahun ini, ECERDC dijadual melancarkan Plan Induk ECER 2.0 tidak lama lagi dengan menggariskan beberapa strategi utama bagi melonjakkan lagi ekonomi ECER. Yang jelas, beberapa program pembangunan insan untuk menjanakan lagi sumber pendapatan penduduk telah dan sedang dilaksanakan ECERDC di Terengganu. Salah satunya adalah program Aquapolitan Kuala Nerus yang dapat dilihat dari seberang bandaraya Kuala Terengganu ini, yang dijangka memberi manfaat kepada 452 isi rumah, iaitu kira-kira hampir 2,000 penduduk tempatan termasuk keluarga mereka. Taufik Adnan bersama jurukamera Yusuf Sobri Awang untuk Berita RTM Negaraku. Kumpulan wang simpanan pekerja KWSP terbukti menjadi salah satu dana persaraan yang paling efektif di peringkat global. Pegawai eksekutif kumpulan CIMB, Tengku Datuk Seri Zaful Aziz berkata, kadar dividen tertinggi dalam tempoh 20 tahun yang diumumkan semalam mencerminkan strategi kepelbagaian pelaburan yang mantap. CIMB menyokong sepenuhnya usaha KWSP menjadikan persaraan sebagai tajuk yang sering diperkatakan bagi meningkatkan kesedaran golongan belia. Ia menggalakkan perancangan persaraan sama ada melalui KWSP atau skim persaraan swasta PRS baik sahaja mereka mula bekerja. Semalam, KWSP mengumumkan 6.9% kadar dividen untuk simpanan konvensional 2017 dengan jumlah agihan dividen sebanyak RM44.15 bilion. Manakala 6.4% untuk simpanan syariah dengan agihan dividen RM3.98 bilion, menjadikan agihan dividen keseluruhan RM48.13 bilion, meningkat 29.8% daripada 2016. Ia kadar tertinggi pernah diumumkan sejak 1997. Festival Makanan Halal Malaysia Thailand atau MATAF menjadi semakin popular di Malaysia kerana menyediakan variasi produk makanan dari kedua-dua negara. Dan setiap tahun penganjurannya sentiasa ditambah baik bagi memenuhi kehendak pengunjung. Laporannya bersama wartawan Nazaruddin Abu Samil. Berlangsung selama 10 hari sehingga 17 Februari ini di Gombak, Selangor, MATAF 2018 dianjurkan secara bersama oleh projek Melaya Venture dan Persatuan Muslim Thailand. Kali ini, MATAF membuka peluang lebih ramai usahawan industri kecil dan sederhana IKS mengetengahkan produk mereka dan mewujudkan rangkaian hubungan strategik antara kedua-dua negara. Festival ini disertai lebih 80 usahawan makanan dengan 25 daripadanya usahawan IKS.
Alhamdulillah berkat penganjuran Mataf untuk tahun 2018 ni memang kita mendapat sokongan yang terbaik daripada pengunjung-pengunjung di luar jangkaan kita, sambutan yang cukup menggalakkan. Kita di sini baru 2 hari. Kita tengok berkat program bersama dengan komuniti surau dan juga komuniti masjid yang kita adakan, alhamdulillah limpahan daripada pengunjung tu memang luar biasa. Mataf 2018 diserikan lagi dengan penglibatan golongan artis popular tanah air yang menceburi bidang perniagaan makanan dan IKS. Hubungan antara negara Malaysia dan juga Thailand lebih akrablah, kan? Dan saya juga berharap bukan sahaja makanan-makanan Thailand ini yang banyak membanjiri negara kita Malaysia. Saya mengharapkan sangat kalau makanan-makanan Malaysia juga dapat memasuki negara jiran. Setiap kali penganjurannya, Mataf memberikan sumbangan kepada golongan orang kurang upaya, OKU, anak yatim dan juga kurang berkemampuan. Untuk kali ini, sumbangan kepada anak yatim seluruh daerah Gombak diberikan dalam pelbagai bentuk bantuan barangan termasuk wang tunai. Secara tidak langsung, orang ramai yang datang membeli apa jua produk makanan dan IKS telah menjadi penyumbang kepada kebajikan. Ada yang tidak menyedari, makanan memainkan peranan penting dalam memupuk hubungan erat bukan sahaja antara kaum, malah meliputi antara negara. Laporan Nazaruddin Abu Zamel, RTM. Kecanggihan kelengkapan yang ada di Hospital Medan Malaysia menjadikannya hospital rujukan pakar yang mampu mengendalikan kes berkomplikasi tinggi dan kronik. Malah kelebihan itu jugalah menonjolkan lagi keupayaan tim pakar perubatan Malaysia di kamp pelarian Rohingya di Cox Bazar, Bangladesh. Suhaila Zaini melaporkan dari Cox Bazar, Bangladesh. Baik di kalangan pelarian Rohingya maupun penduduk sekitar Uhia, Hospital Medan Malaysia ini cukup dikenali ramai. Buktinya, pesakit datang setiap hari. Biasanya pesakit yang dikenal pasti memerlukan rawatan segera disaring terlebih dahulu. Hospital kita telah beroperasi sejak Disember, awal Disember, 1 Disember hingga dah kini, dan saya sendiri telah berada di sini selama 6 minggu. Dekat ini kita perhatikan sambutan hospital kita ni memang menggalakkan. Hospital Medan ini dilengkapi dengan pelbagai alatan seperti mesin pengimbas, makmal darah, bilik rawatan rapi dan juga dewan pembedahan. Terkini, kerjasama dengan Emiria Arab Bersatu UAE membolehkan dewan bedah berpindah tempat dan memulakan operasinya menggunakan peralatan baharu seberlengkap. Selain UAE, operasi Hospital Medan ini turut mendapat sokongan daripada Arab Saudi. Bagi kes tertentu, terdapat juga pesakit yang dibawa ke Hospital Chittagong yang memakan masa sehingga 5 jam perjalanan dari Uhia. Saya punya aim untuk menolong mana yang kita boleh buat dengan limitation dekat sini dan underprivileged people. So kita bekerja bersama-sama sebagai satu tim walaupun kami tak kenal each other. Jadi kami try sedaya yang mungkin untuk menyumbangkan sesuatu kepada rakyat Rohingya. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Kementerian Kesihatan Malaysia dengan CPRC team kerana memberi peluang kepada saya untuk hadir bersama-sama team di sini untuk memberikan bantuan dan juga sumbangan kepada warga Rohingya. Kalau ikutkan NGO-NGO lain yang ada, hospital lain dekat sini, semua boleh kata taraf dia lebih rendah sikit daripada dekat sini dari segi specialist, dari segi equipment yang ada dan juga clinical services yang ada. So memang orang semua memang mengharapkan hospital Malaysia ni untuk berada di sini dengan lebih lama lah sebenarnya. Sesuai dengan kecanggihan peralatan yang terdapat di sini, tidak hairanlah ia diangkat sebagai referral hospital atau hospital rujukan untuk kes-kes yang mempunyai komplikasi tinggi. Suhaila Mohd Zaini, Cox Bazar, Bangladesh untuk Berita RTM. Selangor terduduk di Terengganu, JDT gigit jari. Norza tetap bangga tepati sasaran pusingan akhir Piala Thomas. Kita mulakan dengan bola sepak Liga Super 2018. Kejutan berlaku di Terengganu apabila pendahulu Selangor tersungkur 1-4 di tangan tuan rumah Terengganu FC di Stadium Sultan Ismail Nasaruddin Shah. The Red Giant hadir selaku pelawat dalam misi besar untuk meneruskan rentak kemenangan. Namun sebaliknya berlaku apabila Irfan Bakti Abu Salim miliki rencah tersendiri untuk menghujudkan P. Maniam dengan 4 jaringan Terengganu FC. 1 gol babak pertama dan 3 jaringan di babak kedua.
Selangor hanya memperolehi gol sagu hati di minit ke-88 jaringan Amri Yahya. Dari kedudukan ke-8, Terengganu FC naik ke tangga ke-4 manakala Selangor jatuh ke tangga ke-3. Di Stadium Darul Makmur Kuantan, Tuan Rumah Pahang Tok Gajah Kendalian Dolah Saleh ampuh di hadapan penyokong sendiri apabila menyukarkan The Red Warriors. Selepas dua keputusan seri, Tok Gajah membuktikan mereka tidak mahu terlepas mata apabila mengecewakan jurulatih Satid Benseh dan anak-anak buah menang 3-0. Pahang kini naik 5 anak tangga ke kedudukan ke-5 dan Kelantan turun ke tangga ke-11. Dua pengendali berpengalaman bertemu di Stadium TLDM Lumut Perak. Mehmet Durakovic dan The Boss Gaurus melayan kunjungan Datuk K. Raja Gobal bersama Red Ants-nya. The Boss Gaurus sukar mencari rentak di Lumut apabila penyerang tinggi lampai PKNS FC juga pemenang kasut emas Liga Singapura tahun 2015 dan 2016, Rafael Ramazzotti menjadi pemusnah apabila menjaringkan 2 gol masing-masing pada minit ke-14 dan 62. 3 mata buat PKNS FC melonjak mereka ke persada Liga sementara Perak The Boss Gaurus jatuh ke tangga ke-6. Di Stadium Ceras, Tuan Rumah Kuala Lumpur, The City Boys mempertahankan kelebihan 1 gol selepas perlawanan ditunda semalam akibat hujan lebat. Tidak rela ditewaskan selepas 2 kekalahan, The City Boys yang mendahului 1-0 hasil jaringan Paulo Jose bijak menghalang segala percaturan Ulysses Morais. Perlawanan yang disambung semula pada minit ke-57 tidak melemahkan skuad kendalian Fabio Magro yang akhirnya bertahan untuk mencatat 3 mata. Keputusan ini menutup kritikan ke atas Magro yang menurunkan barisan sama seperti mana ketika Kuala Lumpur tewas dalam 2 perlawanan awal Liga. Sementara dalam satu lagi perlawanan, skuad Kedah Lang Merah akhirnya lega berjaya mencatat kemenangan pertama menewaskan PKNP FC 0-1 untuk membawa pulang 3 mata. Hakikatnya, jurulatih Ramon Marcote perlu melakukan sesuatu bagi merubah prestasi Kedah kerana gol yang terhasil hanya hadir di penghujung perlawanan. Seharusnya ini merupakan satu perlawanan yang tiada tekanan buat skuad berpengalaman seperti Kedah apabila bertandang bertemu skuad yang pertama kali beraksi dalam Liga Super PKNP FC. Namun sebaliknya berlaku apabila Abu Bakar Fazim bijak mengatur gerakan untuk mengekang asakan-asakan Lang Merah yang pertama kali menurunkan pemain sensasi Indonesia, Andik Vermansyah. Bagi Kedah, ketiadaan Liridon Krasniqi nyata memberi kesan kepada bahagian dan serangan. Kedah nyata cemas tanpa jaringan di babak pertama dan PKNP FC semakin yakin mengharungi perlawanan di babak kedua. Kekentalan PKNP FC mempertahankan kubu akhirnya roboh apabila Akhriar Rashid menyelamatkan Kedah menjaringkan gol tunggal dan kemenangan pada minit ke-85. Kemenangan ini meletakkan Kedah di tangga ke-8 dan PKNP FC di tangga ke-11. Tindakan Majlis Sukan Negara MSN menyenaraikan semula sepak takraw, taekwondo dan angkat berat sebagai acara pada Sukan Malaysia Sukma 2018 memberi impak positif kepada ketiga-tiga jenis sukan itu. Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin berkata walaupun ketiga-tiga jenis sukan itu digugurkan daripada sukan teras, namun pihak pengurusan bersetuju untuk mematuhi arahan serta syarat yang telah ditetapkan. Jelas Khairi, pihak pengurusan berkenaan perlu mematuhi semua syarat yang diberikan bagi memastikan sukan-sukan itu dapat terus dipertandingkan di Sukan Malaysia Sukma Perak September ini. Ketiga-tiga sukan ini telah memberi aku janji bahawa mereka akan mematuhi syarat tersebut. Ya? Jadi kesan daripada pengumuman awal sukan-sukan ini digugurkan daripada Sukma telah menyebabkan mereka bangun daripada rehat lama untuk mereka tampil dengan beberapa perubahan. Beliau juga berharap keputusan itu menjadi permulaan kepada usaha berterusan untuk meningkatkan lagi pengurusan serta prestasi sukan berkenaan. Keputusan memasukkan semula ketiga-tiga sukan berkenaan ke dalam Sukma dibuat pada mesyuarat jawatan kuasa tertinggi Sukma baru-baru ini. Khairi ditemui pada program Fit Malaysia peringkat Negeri 9 2018 di Port Dickson. Turut hadir Exco Modal Insan Belia dan Sukan Negeri 9, Datuk Zaiful Bahri Idris.
Mengulas mengenai prestasi keseluruhan skuad lelaki negara di Kejohanan Badminton Berpasukan Asia BATC kali ini, Presiden Persatuan Badminton Malaysia BAM Datuk Seri Muhammad Norza Zakaria tetap berbangga walau Malaysia gagal ke final. Jelas Datuk Seri Norza, biarpun gagal ke final, itu bukan pertanda Malaysia sebuah pasukan yang gagal. Beliau menjelaskan sasaran utama adalah melaksanakan misi melayakkan diri secara otomatik ke pusingan akhir Piala Thomas di Bangkok, Thailand, Mei depan. Absam. Saya sebenarnya sangat berbangga dengan pencapaian pasukan Piala Thomas kita. Kita lihat bahawa rata-rata sebelum ini bahawa ada sedikit keraguan tentang persediaan pasukan ini. Namun selepas mereka tewas mengejut kepada Thailand, mereka telah show their true character dengan mengalahkan negara nombor 4 di dunia iaitu Chinese Taipei. Bagaimanapun, Datuk Seri Norza tetap menyedari bermula sekarang, barisan kejurulatihan perlu menjadikan pasukan mantap untuk ke Bangkok, Thailand. Semestinya, cabaran lebih bakal diterima terutama daripada pasukan China. Norza juga merupakan pengerusi jawatan kuasa latihan dan kejurulatihan BAM bakal mengumumkan beberapa perkembangan terbaru mengenai skuad Piala Thomas selepas mesyuarat CNT Selasa depan. Sementara itu, jurulatih negara Datuk Miss Bun Siddiq dan Chia Sun Kit senada mengakui banyak lagi kerja rumah harus dilakukan pemain. Bagi ketua jurulatih perseorangan lelaki Datuk Miss Bun Siddiq, persembahan ketiga-tiga pemain perseorangan termasuk teraju utama Datuk Lee Chong Wei wajar dipuji. Pada luar negara, jadi apa yang saya lihat memang ada beberapa kelemahan yang masih harus dipulihkan balik atau dilatih lagi. Kebanyakannya adalah daripada segi physical. Jadi bila physical tu akan naik secara automatik, mental akan naik. Sementara bagi jurulatih bergu Chia Sun Kit, pasangan utama negara Goh Wee Shem, Tan Wee Kiong yang kembali digandingkan berjaya menjalankan tugasan mereka dengan baik. Apa yang menjadi perhatian adalah bergu kedua negara, Ong Yu Sin, Teo Yi Yin perlu segera memperbaiki beberapa kelemahan. We have to look back of this tournament and see where we need to improve, especially I think mostly on the physical side, yeah, that we need to improve more. Berbanding dua tahun lalu di Hyderabad, India, skuad negara menamatkan saingan di suku akhir. Jurulatih skuad remaja negara Hafiz Hashim yang dalam misi mempersiapkan pasukan ke Kejohanan Remaja Dunia dan Asia berharap pemain tidak dibelenggu kecederaan yang boleh mengganggu persiapan pasukan. Selepas hampir dua bulan berkhidmat selaku jurulatih remaja, Hafiz Hashim menjelaskan latihan kini berjalan lancar mengikut perancangan. Misi bekas juara All England 2003 itu cukup jelas untuk meletakkan Malaysia kekal sebagai pencabar utama gelaran juara pada Kejohanan Remaja Dunia. Melihat kepada rekod sebelum ini, jelas Hafiz tiada alasan untuk pemain negara tidak dapat menggapai sasaran tersebut. Untuk itu, pengendali berusia 36 tahun itu mahu pemainnya bebas daripada sebarang kecederaan. Buat masa sekarang, kita masih dalam preparation kan. So, kita harap pemain-pemain dapat mengelakkan daripada injury lah. So, supaya kita dapat prepare dengan lebih baik. Hafiz dilantik Persatuan Badminton Malaysia BAM bagi membimbing pemain perseorangan lelaki tingkatan 4 dan 5 di Sekolah Sukan Bukit Jalil dan Akademi Badminton Kebangsaan Bukit Kiara. Buat masa ini, skuad remaja masih menjalani latihan di Sekolah Sukan Bukit Jalil dan dijadual berpindah ke Bukit Kiara pada April depan. Lebih 800 peserta mengambil bahagian dalam edisi ketiga larian Lasak NR Conquer the Trails at Kiara yang berlangsung di Taman Persekutuan Bukit Kiara pagi tadi. Lebih menarik, edisi kali ini turut melibatkan kategori kanak-kanak membabitkan jarak 5 km menuju ke puncak bukit. Ketua Pegawai Eksekutif NR Syed Hizir Syed Agil Barakbah berkata kategori kanak-kanak itu diperkenal untuk menyemai rasa cinta pada alam sekitar. Melihat kepada sambutan yang begitu menggalakkan, pihaknya bercadang untuk menganjurkan lebih banyak acara larian seumpamanya. Perancangan seterusnya adalah di Kedah. DJ
InsyaAllah kita akan pergi kepada negeri-negeri. Tengok mudah-mudahan kita akan buat trail di Kedah. Mungkin Kedah ni tidak ada exposure yang race cross country ni kan, larian begini. Ini banyaknya orang berlarian ni adalah orang yang betul-betul tabah. Orang sport yang tidak ada, orang kata nak mendapat pingat dan lain-lain untuk diri sendiri. So, daripada diri sendiri ni, diorang latihan dan apa yang saya lihat, diorang ni satu orang yang semangat yang sungguh kuat. Empat kategori utama dipertandingkan membabitkan lelaki dan wanita terbuka serta lelaki dan wanita veteran. Para peserta perlu mengharungi laluan trek sejauh 15 km yang disifatkan mencabar mental dan fizikal. Acara bermula sekitar jam 7 pagi, turut disertai Duta NR, jurulatih skuad remaja badminton negara yang juga bekas juara All England, Hafiz Hashim. Sempena ulang tahun ke-13 Maritim Malaysia, pelbagai program diadakan APMM bagi memeriahkan sambutan. Kali ini diadakan kembara MCG Desmo melibatkan kelab pemilik Ducati Desmo Owners Club Malaysia DOCM yang melakukan kerja amal di setiap lokasi persinggahan mereka. Jelas timbalan Ketua Pengarah Pengurusan Maritim Malaysia, Dato' Abdul Rahman Mohamad, pihaknya amat berbesar hati kerana program seumpama itu secara tidak langsung akan mempromosikan APMM kepada masyarakat. Kembara MCG Desmo melibatkan 46 pemilik motosikal berkuasa besar bermula dari Putrajaya sehingga Kuantan Pahang. Pelepasan konvoi kembara berlangsung di Ibu Pejabat Maritim Malaysia, Putrajaya. Sementara itu, bagi Presiden Desmo Owners Club Malaysia, Muhammad Nagib Abdul Majid, kembara ini secara tidak langsung menzahirkan ucapan terima kasih dan sokongan kepada Maritim Malaysia menjaga keselamatan perairan negara. Baiklah, Nasional 8 edisi 11 Februari berakhir di sini. Paparan ditutup dengan perarakan lebih 20,000 artis pada Karnival Kebudayaan Oruro di Bolivia. Ya, dan majoriti penduduk di bekas wilayah pelombongan itu menyara hidup dalam industri seni sama ada sebagai penari, pemuzik, pereka fashion atau juru solek. Karnival turut diiktiraf sebagai acara warisan dunia oleh PBB. Saksikan. Assalamualaikum. Dan salam sejahtera.